tentera-tentera yang bersama dengan Nabi Musa Alaihissalam pergi berzina dengan mereka datang seorang puteri lagi eh, yang ni puteri ni memang puteri tur. puteri raja puteri raja Jababira datang, kata Baal ah, mu tugas mu satu, mu pergi cari Musa, mu layak Musa, berzina dengan dia arahannya satu je zina dengan Nabi dan Musa Kalau puteri ni pergi puteri pink ni, soku pink datang-datang Cari-cari Nabi Musa tak jumpa Yang dia jumpa adalah ketua tentera di kalangan mereka Ketua tentera, disangkakan ketua tentera itulah Nabi Musa Lalu dia melayani Nabi Musa Tak nah, nak ketua tentera Hasil pada kajian ini Kejadian ini Lalu Nabi Musa AS berdoa kepada Allah Ya Allah, tarik keimanan yang ada pada Bal'am Ibn Bahurah Akhirnya Allah sesatkan Bal'am Bal'am sesat tuan Sampai penduduk ni tanya Bala'am kenapa boleh jadi begini Bala'am kata inilah hasil daripada doa Musa alaihissalam Musa doa aku jadi ini Akhirnya Bala'am Ibn Ba'urah ni Mati dalam keadaan kekufuran Kufur pada Allah Pada peringkat abad ulama Yang doa yang oleh Allah Disebabkan mereka ni lawan balik Islam Dekat ke kepentingan dunia Kepentingan ke Kepentingan Pangkat Lalu mereka ini jenis doa pada, pada Nabi Muhammad kepada Allah untuk kesesatan Nabi Musa akhirnya ditarik keimanannya mati dalam keadaan kekufuran jadi saya samakan Muhammad Tayyib ni, Ahmad Tayyib ni ulama' yang bersama dengan golongan yang menentang Dr. Mursi ini sebagai Balam Ibn bau. dia ulama' yang awal pada Islam tadi memberi penentangan bila mana ada orang yang menegakkan Islam dan dia di, dikatakan dulu penasihat agama kepada Husnul Mubarak Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Bila mana ramainya orang jahil Nabi kata yang ketiga Wahyak suruh zina, bila mana Orang jahil terlalu ramai, maka Bila mana orang tak takut dengan agama Makanya berzina Sanggup berzina Berzina tuan-tuan hari ni kalau kita tengok dulu Zaman-zaman nenek moyang kita Nak dengar orang berzina ni Satu tahun satu, dua tahun satu ha, Kalau tengok pun Tiga tahun sekali lah Tengok orang berzina Itu pun keluar dalam filem Semerah Padi tu kan? ha. Nah Ini sebab Anak nah. Ni Nak tengok orang dulu berzina Hari ni berzina Allah Kejahilan melanda tuan-tuan Kita tengok bila mana buat culaan ada orang buat culaan tentang kajian tentang kejahilan melanda rakyat Malaysia bila mana bakal mengambil PMR budak yang bakal ambil PM Saya saya tak ingat amount tepat tapi lebih, lebih kurang lah. lebih kurang 1500 orang budak yang bakal ambil PM tak tahu mengucap dua kali masyarakat Lebih kurang 1690 orang tak tahu tentang rukun Islam. Lebih kurang 1900 orang tak tahu tentang rukun iman. Kalau kita campur semua sekali lebih kurang 5000 lebih tak tahu tentang agama sendiri. Nampak tuan? Ini celakaan yang dibuat. Saya ingat zaman saya dulu sekarang PMR, dulu zaman saya PSRP Bila nak ambil S.A.P, agama dan lukisan boleh pilih Betul tak? Ha, sama saya tak? Ha, ada yang sama Lukisan, siapa ambil lukisan tak payah ambil agama Siapa ambil agama tak payah ambil lukisan Hasilnya, ramai yang ambil lukisan Sebab apa? Tak payah study Kan agama nak kena study ni, nak afan, ni, nak apa tak payah di belakang sekolah, conteng kat dinding dan ambil lukisan Naam. Jadi hasilnya bila mana kita buat pilihan Budak-budak bila mana ustazah masuk dalam dalam kelas nak mengajar agama Yang ambil lukisan semua keluar Hasilnya hari ini kita tengok ramai yang lah, manusia yang menjadi jahil Bila mana kita tak tekan tentang agama pelajaran ni tentang ni, teka, kerajaan yang kena tekan bukan kita Kerajaan yang tentukan Bahawa budak jadi berilmu Nampak? Bila mana persinah Dah jahil, zina Dah zina, mengandung keluar anak anak zina. Yang terbaru tuan-tuan bila mana palu saluran najis dipecah. Buka-buka ada baby yang masih hidup di dalam saluran najis. Mengalir air najis kat muka dia. Dia hidup lagi kat dalam palu. Agak-agak dia makan apa tuan? Allah. Ni hasil kejahilan. Tak? Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian wayaqsuru suru khamr bila mana orang Mina arak ni lebih Minum arak ni ramai Dan minum arak ni tak ada malu dah Tepi-tepi jalan ha? Pergi beli beli arak Dah tak, dah tak heran dah siapa ada kat sebelah Orang pakai serban, pakai jubah kat sebelah Beli beli kasbah, buatin depan saya Allah Tak Melayu Yang punch tu budak Melayu juga Pakai tudung, pepat oh, Allah Tak rasa bersalah rasa Sebab apa? Man, tak ada sifat man Nabi ha, kata kalau rasa tak ada sifat man Nak buat apa? Buat tak ada malu dah. Nak buat apa? Buat lah. Tak kira depan orang berkhidmat, tak kira orang tak berkhidmat. Pakai kopiah ke, pakai seterbang besar ke, tak besar ke. Menulis apa? Aku jadi, jadi aku lupa Dah. Allah SWT. Ni yang berlaku hari ni. Minum arak berdeluasa. Dah tak kira malu tak malu. Bukan kata minum arak, kilah arak tu. Ha? Dua lah tu. Bukan satu. Nak tutup tak boleh. Ada pihak-pihak tertinggi duduk menguasai ini dalam. Nak tutup tak boleh. Nah, kita kata negara sebagai negara agama rasmi ni Islam. Tapi ada dua kilang Arab. Ustaz ha, Nazmi pernah cerita tentang Dia kata bila bawa Syekh Muhammad Ali Al-Sabuni Bila lalu kat depan Kasper tu Dia kata cepat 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 laju Syekh suruh laju Alhamdulillah Allah Muslimin Muslimat dan Allah. Kemudian yang terakhir kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Wajillah rijal dan wajak suruh nisa hatta yakuna puna di kamsin imroatin kongin wahid. Bilamana perempuan lebih ramai daripada lelaki. Perempuan lebih ramai daripada lelaki ni tanda tanda kiamat. Bilamana perempuan lebih ramai di kamsin imro. Bila perempuan ini dikatakan nisbahnya satu empat lima puluh. Satu lelaki lima puluh perempuan. Satu lelaki lima puluh perempuan. Tengok. Lebih ramai daripada Daripada, daripada lelaki Satu nah, per lima puluh Hari ni kajian satu per tiga puluh enam Satu per tiga puluh enam Hari ni kajian dunia Satu dunia dikaji Satu per tiga puluh enam Kalau tuan-tuan kahwin empat Satu dunia kahwin empat sekalipun Masih lagi tidak mengurangkan perempuan Boleh kahwin empat satu? Satu Malaysia, Somalia, uh, Zimbabwe Lepas tu uh, Somalia, uh, Sudan Boleh? Ha, tak boleh Ustaz start semua make in black ustaz lagi play, bila mana ada orang keluarkan dalam facebook ni balu-balu daripada Syria ha? berkawin dengan balu Syria dengan harga 120 ringgit bekuah lah mahal murah sangat lah tuan-tuan ha. nah balu-balu ni tuan kena ingat balu-balu ni dia orang ni orang Syria dan kebanyakan mereka ni mati. suami dia mati syahid Kedudukan yang mati syahid ni tinggi dan isteri yang tinggal, yang tertinggal daripada tak, suami yang mati syahid ni kedudukan dia tinggi juga. Tahu tak? Kedudukan dia tinggi. Tiba-tiba, sekatur berapa ringgit nak kahwin? Ramai dah menawarkan diri. Saya nak kahwin, saya nak kahwin dengan siapa pun tak perlu. Tiba-tiba Ustaz Ridwan Muhammad Noor pun keluar kenyataan Dengan saya ada stok daripada Somalia Siapa nak? Semua diam tu tuan Pasal kau semua gelap Allah Nah kita tengok kedudukan perempuan Syria ni Macam mana diceritakan dalam syirah Umur Sulaim Umur Sulaim ni bersama dengan Abu Talha tu pak Abu Talha ni mati syahid bagaimana kehidupan Abu Talha Sewaktu Ta'ala di menunggang kuda dia boleh pusing dekat perut kuda tu sambil memanah ni Abu Talha satu panah satu orang lah. satu panah satu orang lah. kalau hari ni kita panggil syak suta tu tak Abu Talha ni sebagai syak suta dalam perahu ketika mana Nabi bagi arahan kepada pemanah di bukit rumah jangan turun wala apa pun terjadi akhirnya bila mana nampak macam nak menang pemanah ni turun bila turun Khalid Al-Walid ni serang daripada belakang Khalid Al-Walid ni serang pada belakang Khalid Al-Walid ni hebat tu sebelum dia Islam sampai dia Islam semua peperangan dia dia tak nak kalah. Mana nama Khalid ni hebat. Macam faham kan ni? Bukan Khalid ni tuan, Khalid awal ni Ya? Bila mana Khalid awal menyerah belakang boleh duduk senyap gitu. tuan naik motor dengan kawan, bonceng motor kawan. Tentang duduk tak. Tengok muka orang yang bawa motor boleh. Tengok kepala dia. Mesti tuan akan ke kanan ke kiri. Tengok kanan, tengok kiri, nak tengok depan. Macam tu lah Nabi. Bila Nabi duduk di belakang Abu Talha. Nabi kejap pandang kanan, kejap kiri, tengok Abu Talha pun nak push. Uh, power Abu Talha ni. Panah tepat je. Nabi tengok Abu Talha mana? Hira takjub dia Nabi. Tengok. Kemudian waktu itu kata Abu Talha pun, Ya Rasulullah, jangan kamu terjenguk-jenguk macam ni Ya Rasulullah, jangan kamu terhintai-hintai macam ni Ya Rasulullah. Panah yang datang kepada kita Ya Rasulullah seperti hujan Ya Rasulullah. Dia kena panah ni dekat aku, jangan kena dekat kau Ya Rasulullah. Kalau kena dekat kau Allah, dia aku yang mati wahai Rasulullah, jangan kau yang mati kata Abu Talha. Nabi kata apa? la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidihi wa nasi ajmain kata nabi sallallahu alaihi wasallam tidak sempurna iman seseorang selagi mana diri aku kata nabi lebih dicintai lebih disayangi daripada kedua ibu bapa dia daripada anak dia daripada manusia yang ada di atas muka bumi Abu Talha menterjemahkan hadis ni tuan-tuan Apa kata Abu Talha Ya Rasulullah, hari ini aku mempertaruhkan kedua ibu bapa Ala Nabi mat, wafatlah ketika itu Anda kata kena panah Agak-agak Islam sampai ke itu, kita Belum tentu Disebabkan Allah utus Seorang panglima yang bernama Abu Talha Menyelamatkan diri Nabi Lalu Nabi ni Dapat menyebarkan agama Allah Sampailah kepada kita hari ini Nampak Nurah? Sahabat memperjuangkan Islam yang bernama Abu Talha Mati syahid Isterinya diangkat sebagai isteri syahid Allah Akbar kedudukan yang tinggi nah ha? begitu jugalah perempuan-perempuan hari ini yang di, yang ada di Syria mereka ini kematian suami dan mati suami dia bukan mati biasa tuan-tuan mati syahid orang yang mati syahid ni boleh memberi syafaat kepada tujuh puluh kalau kita bantu mereka tuan-tuan kita mendoakan mereka mereka satu keluarga mati dah Palestin keluarga mati bukan seorang-seorang individu mati keluarga mati kalau kita berdoa mendoakan mereka agak-agak besok mereka nak bagi syafaat kat siapa ini, tuan tengok keluarga aku semua hati saya aku nak bagi keluarga aku keluarga aku, aku semua hati saya nak bagi siapa ni tengok-tengok orang Malaysia oh, orang Malaysia juga tu dia suka mendoa dan suka bagi bantuan aku nak bagilah syafaat ni kepada orang Malaysia boleh tak dapat okay. boleh makna tu kelebihan orang mati syahid Allahu akbar tak percaya tuan orang mati syahid ni baunya haram wangi tak percaya pergi mamadi pergi ziarah kubur Al-Shahid ha? Ustaz Ibrahim Libya Baru ni kami ARC ha, Bulan lepas ARC Kalau sahabat ARC ada ha? Kita nak pergi pergi memani Ziarah di kubur memani ha? Allah SWT kita tazkirah di, di depan makam. Ni budak-budak muda -budak yang dulu dia mak ni. Dia ni. pakai sebuah koyak ni. Ha? Akhirnya bersama dengan ARC Dia tahu agama semayak semua duduk dengan tazkirah di depan makam ni makam orang yang mati syahid untuk menaikkan semangat supaya kita terus dalam perjuangan menentang kekufuran yang ada di atas muka bumi. Lebih-lebih lagi orang yang menghalang majlis ilmu ni Pak. Orang oh. Orang yang menghalang majlis ilmu ni Allah Akbar Seperti yang saya kata tadi ha? Orang yang menghalang Allah Dan amalan mereka sesuai dengan ayat saya kata saya baca mula-mula tadi innamal mu'minun alladzina amanu billahi wa rasul thumma lam yartabu iaitu apabila orang-orang yang beriman adalah orang yang yakin dan percaya kepada Allah dan Rasul thumma lam yartabu kemudian dia tidak ragu dengan Allah tidak ragu dengan Rasul tidak ragu dengan Islam maka dia terus sehingga untuk melihat Islam ini tertegak di atas muka bumi lalu mereka ini berjihad berjihad dengan dengan ambi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah mereka ni berjihad dengan harta berjihad dengan nyawa atas jalan Allah ke jalan Allah ulaika musadiqun orang nilah yang menterjemahkan iman yang ada di dalam hati mereka wallahu a'lam cukup sekadar itu contoh sebagai tazkirah untuk diri saya dan diri tuan-tuan mudah-mudahan dengan sedikit tazkirah ini meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah mudah-mudahan Allah selamatkan hidup kita di dunia dan di akhirat Sebelum saya tutup, tuan-tuan macam biasa di luar sana ada jualan sikit lah. Ikhlas sikit. Barang-barang makanan-makanan sunnah Antaranya madu yaman, habatul saudar dan macam-macam tu kan boleh tengok sana. Jadi, yang baik itu datang pada Allah. Yang buruk itu datang pada diri saya sendiri. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala. Wa barakatuh.